Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Telah sampai kepada saya sebuah video sekali lagi Syekh, Tuan Guru Zainul Asri Akan tetapi, walau bagaimanapun Namun begitu, baru-baru ni beliau ada buat naik video khas Video khusus yang merupakan satu pengisytiharan Ataupun declaration tentang video-video beliau yang tersebar Yang kontroversi Jadi sebelum saya mainkan video yang saya nak react tu saya mainkan dulu terlebih dahulu video declaration beliau Yang mana yang itu pun saya akan react Jadi dalam satu video ni insya Allah saya akan react dua video oleh Sheikh Zainul Asri Ayuh kita tonton ya Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Wassalatu wassalam ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Pada kesempatan yang ada ini saya ingin membuat satu declaration atau penjelasan terbuka berkenaan isu yang telah tular mutakhir ini. Pertama sekali saya ingin memaklumkan bahawa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad selepas menerima nasihat dan teguran daripada pihak Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Negeri Kedah pada 13 Oktober 2024, kami telah mengambil langkah bertanggungjawab dengan membuat clearance dan madam semua video yang boleh menimbulkan kontroversi di semua platform media sosial kami. Sejak daripada tarikh perjumpaan tersebut, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, tidak ada sebarang video terbaru yang kontroversi dimuat turun ke media sosial kami. Video video yang sedang diviralkan sekarang adalah video lama yang telah direkodkan sebelum perjumpaan bersama pihak Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Kedah diadakan. Saya telah menarik balik semua video terdahulu dan menegaskan bahawa tiada lagi kandungan yang bersifat kontroversi akan dimuat turun di mana-mana saluran media sosial kami yang lain. Saya juga ingin menasihatkan kepada semua pihak supaya tidak terus menyebarkan atau memviralkan video-video lama tersebut kerana ia tidak mencerminkan penderian atau tindakan semasa kami. Saya ingin menjelaskan bahawa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Negeri Kedah telah memanggil saya untuk memberi nasihat dan teguran. Sesungguhnya saya sangat menghargai teguran dan juga mengucapkan terima kasih kepada pihak Jabatan Hal Ehwal Islam Negeri Kedah khususnya Datuk Syekh Ismi atas bimbingan nasihat yang sangat membina dan berharga. Semua pihak uh, hendaklah bekerjasama dengan Jabatan Hal Ehwal Islam Negeri Kedah dalam isu yang telah timbul dan dibangkitkan dan uh, al-masallahu alaihi Muhammad hendaklah uh, memahami bahawa semua video lama dianggap tidak sesuai dan semua telah dipadam atas arahan dan nasihat pihak Jabatan Hal Ehwal Islam Negeri Kedah. Segala ketetapan dan keputusan daripada pihak atasan dan berautoriti akan saya terima dengan hati yang terbuka dan penuh rasa bertanggungjawab insyaAllah allah perjumpaan bersama pihak Jabatan Hal Ehwal Islam Negeri Kedah khususnya bersama Datuk Datuk Syekh Ismi memberi banyak pengajaran dan nasihat yang amat berguna khususnya dalam memperkukuhkan nilai persetaraan dalam Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah kita sudah pun dengan sebelum itu saya pagi ini di taman rekreasi berlatih di Perlis. Saya di sini sempena perkampungan sunah yang ke-10 dan alang-alang di sini saya pun pergilah ke tempat-tempat yang menarik untuk membuat video. Dan video ini saya menggunakan kamera Insta360 X5 yang mana sepatutnya ia boleh uh, auto track saya. Haa uh, jadi, saya tak tahu sama ada dia auto-tracking lagi ataupun tidak. Okey, jadi tak apalah. Ini tentang kamera. Saya pun baru beli. Sedang cuba-cuba, ya. Okey, baik. Jadi, tentang video uh, declaration ke pengisytiharan ke oleh Sheikh Zainul Asri, ya. Beberapa perkara yang saya nak ulas, okey. Beliau menerangkan bahawa beliau telah melakukan clearance, memadamkan semua video yang boleh menimbulkan kontroversi. Okey, ini tak cukup sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan. Kerana kontroversi ataupun tidak adalah sesuatu yang subjektif. Apa yang okey, apa yang normal bagi Sheikh Zainul Asri adalah kontroversi bagi kami. Kan? Khasnya di kalangan para pencinta sunnah. Sebab di kalangan para pencinta sunnah apabila kita nak bincang tentang agama, kita kena rujuk ataupun kemukakan dalil daripada Al-Quran dan atau sunnah. Dan sunnah pula hadis-hadis yang soheh, hadis-hadis yang hasan. Kalau yang do'ah pun boleh. Tetapi dikemukakan dengan syarat-syaratnya. Bukan main belasah saja sesuatu hadis. Okey, jadi bila beliau kata telah memadamkan video yang boleh menimbulkan kontroversi, yang ini tak cukup. Sebab masih ada grey area orang putih sebut. Masih ada sesuatu yang samar-samar di mana apa yang kontroversi bagi kami mungkin tidak kontroversi bagi beliau dan apa yang tidak kontroversi bagi beliau beliau tidak menurunkannya sementara apabila kami tonton ianya adalah sesuatu yang bukan sedikit kontroversinya tapi banyak kontroversinya ya okey itu yang pertama yang kedua beliau beberapa kali ulang telah melakukan clearance muat turun tarik balik dipadam akan tetapi Walau bagaimanapun, namun begitu isu sebenar ialah video-video itu telah tersebar. Okey? Dan orang ramai telah mendapat maklumat yang salah. Kan? Dan kena pula bagi mereka, okey bagi mereka, bagi sebahagian orang awam lah, ish yang cakap ni Tok Syekh. Yang cakap ni Tuang guru, cakapnya pula selang seli dengan selawat, selang selawi, eh, selang seli, okay, selang seli dengan selawat, i waraknya, i solehnya, takkan dia cakap benda yang salah takkan dia cakap benda yang mengarut kan ha, jadi bagi mereka apa yang tersebar itu bagi mereka lah sesuatu yang betul sesuatu yang benar sesuatu yang wow bagi kami ini serabish eh okey okey ha, bagi kami ianya tak betul okey so tak cukup dengan menarik balik tak cukup sekadar menurunkannya tak cukup sekadar ha, dipadam tetapi hendak dah dilakukan pembetulan ha saya bagi contoh Ha, pagi ni saya buat video, sekarang ini pukul 9.50 pagi. Alright. Katakanlah saya buat video, saya menerangkan tentang kononnya adanya zikir-zikir tertentu yang dibaca selepas solat duha. Ha, kononnya lah. Ada zikir ni, ada zikir tu, ini, ini dengan kaifiat tu, dengan bilangan ni, bilangan tu. Kemudian saya ijazahkan kepada para penonton sekalian. Okey? Kemudian orang ramai pun tonton sebab telah pun tersebar dan orang ramai berkata ini adalah bida'ah zikir-zikir tersebut dengan kaifiat apa semua tu tidak diajar, tidak diamalkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kiranya memang salah lah. Okey, itu bendera tu bendera Perlis tak? Okey. Ha, jadi saya telah melakukan satu video yang salah. Saya telah rakam dan muat naik upload video yang salah. Orang ramai telah kritik salah. Okey, saya pun delete lah, saya pun padam. Adakah dengan itu habis cerita? takkan saya kena buat video yang lain bagi menerangkan bahawa video itu saya salah, bahawa saya telah terkhilaf kesalah ke apa, bahawa yang benar ialah sekian-sekian sekian. Tak cukup dengan sekadar menurunkannya ataupun memadamkannya. Apatah lagi kalau saya, sebab saya ni um, sekadar seorang supir bas udara kan, okey seorang pilot. Kalau saya buat salah, orang kritik-kritik, orang tak adalah nak ikut. Tapi kalau yang mengajar itu seorang tuan guru, seorang syekh pakai serban, pakai jubah, ada selendang, cakap selang-seli dengan selawat. Okey? Dia pula yang cakap, orang percaya. Jadi kalau dia tidak melakukan pembetulan, orang tak tahu benda tu salah. Jadi tak cukup sekadar menurunkannya, tak cukup sekadar am um, hendak kata tarik balik ke apa tetapi hendaklah melakukan pembetulan. Dan kalau lebih mulia, lebih afdal, lebih molek, minta maaf juga. Kerana telah mengelirukan orang awam dengan video yang kontroversi seperti itu ya. Jadi, um, declaration ataupun pengisytiharan oleh Syekh Zainul Asri adalah sesuatu yang sebenarnya tidak cukup. Okey, tak cukup. Dia macam lepas tangan je lah. Macam katakanlah, saya buat contoh kan Saya buat video yang salah. Telah tersebar, orang pun kritik hantam salah. Saya pun, shh, okay, delete lah buat tak tahu. Don't know, don't know. Tak ada pun video. Video apa tu? Padahal sudah pun tersebar kan? Okey. Dan ini membawa saya kepada video kedua. Satu contoh. Video yang karut-marut. Video yang sampah sarap. Video yang lebih daripada kontroversi lah. Okey. Jadi ayuh kita tonton video yang kedua ini pula. Tapi ada orang tombak di yang... sini. <tongan> Itu orang panggil orang kayangan. Orang kayangan ni ada ke tak ada? Ada Mereka tak makan dan tak minum Mereka macam malaikat Tapi rupa orang Macam kita masalah, Rupa kita Tapi mereka macam malaikat tak makan, tak minum Tapi duduk sana, langit juga Allah SWT Duduk bukan di, di langit Di antara bumi dan langit Allah SWT kena Muhammad depan orang kayangan Orang kayangan ni Di antara 118 ribu Alam yang Tuhan cipta Di antaranya lah Alam kayangan Seperti mana pernah ada Manusia Yang Salah Muhammad Yang kita ni Manusia hak jenis Dia panggil Jisin kan Allah ada manusia yang jenis jisim halus Jisim halus ni jin lah Tapi jisim halus Yang kita masukkan manusia jisim halus ni Dia bukan jin Dia bunian Allah SWT Dia bunian Dia macam kita Ada masjid Allah SWT ada sinama Ada kereta Kereta dia perutuan juga Mereka mana? mana? Adakah Pertuan Sagar tu keluar Dia buat di Kuala Shah Alam ha, Tu saya tak tahu, kena tanya mereka Dia ada duit Dia ada pekan hari Dia ada pembunuh rumah Macam kita sepijik Tak ada siapa amat Cumanya Lepa jenis tak nyata Kita jenis nyata, Lepa jenis tak nyata Hak tu yang askar Saya nama. duduk sesat di kampung mereka masuk pasal hutan masuk masuk 30 orang seorang tak keluar satu tu pergi kahwin dengan depa pergi nikah dengan orang punya tak ada S. Muhammad And, bila nikah ni beranak betul bukan beranak tu beranak khayalan betul-betul beranak ada yang dalam perut mak tu dua bila keluar seorang seorang ni dia terpamit pula ada laku Allah SWT Allah Muhammad Anak ni hak kembang ni Soalnya Sayyidina Muhammad Lepas tu Bunyan pergi ambil belah ni Alaihi Wasallam. Petang-petang Orang tengok anak kembang ni Bila dia besar Main badminton Dia pukul-pukul balik Dia pukul-pukul Main -pukul. mana tu Main dengan kawan dia Tapi tak nampak raket kawan dia Bukan kawan dia adik beradik dia Kadang-kadang mereka bersembang lah Masalah gelak, ketawa lah semua. Saya pernah jumpa satu orang Dia kata Ustaz saya dulu saya mengandung Bila beranak Masalah saya nak sebelum keluar anak keluar pula Dia keluar pula Daripada keluar pula eh Daripada, daripada perempuan tu Keluar dia keluar Dia melengkar dia lah. Hilang masuk ke pi. Tak tahu alam Tuhan Setiap alam Tuhan ada daripada cerita tu dulu ni tang lepas daripada kampung Pekra tu kan tu ada dulu dulu, kono konon lagi dulu ni tang tu depa depa ada satu daripada cerita orang sana sana tengah hala pergi 10 berhenti beli nasi orang daripada mana atau beli nasi soalan senama Ahmad sedap kami lepas kata lepas tu Sedap-sedap makan kat mana, beli tak mana, habaq beli kat tu. Siap mana ada apa Siapa tu? Siapa menega tu? Depa menega. Saudara so, Rasulullah. Ha ni manusia yang tak nyata, macam kita. Cuma kita nyata depa tak nyata. Ada manusia macam-macam malaikat aduh di atas. Okey, kita sudah pun mendengarnya ya. Tak baik saya ketawa. Kat ini yang saya masukkan, ia sudah tersebar. Maka tak cukup nak kata delete sebab ia masih tersebar. Tak cukup nak kata uh, ia telah dibuat turun di padang sebab ia tersebar. Dan sekarang orang nak tahu betul ke apa yang dicerita. Contohnya ya, saya ulang balik ada orang kayangan. Mereka ni macam malaikat tapi rupanya kita. Dan hidupnya mereka ni antara bumi dan langit. Okey, alam ni ada 118,000 alam. Mana kau dapat? Uh, fig, where do you get that figure? 118,000 alam. Okey. Jadi salah satu alam ialah alam kayangan ni yang dihidup oleh yang dihuni oleh uh, orang kayangan. Okey, ini spesies yang satu. Okey. Antara langit dan bumi, orang kayangan, hmm, macam malaikat tapi rupa kita. Okey dan Uh, salah satu alam daripada 100 118,000 alam. Kemudian ada pula spesies yang kedua yang ini manusia jisim halus yang beliau sebut sebagai bunian orang bunian, okay? Yang best orang bunian tu dia memandu proton saga, ha, kan? Lepas tu dia pun boleh tertanya proton saga tu macam mana pula Okay Alright uh, Memandu proton saga kenapa tak bawa kereta lain eh? Kenapa dia bawa proton saga Hmm, Okey. Baik, kemudian aa, bolehnya kita ni manusia nikah dengan orang bunian. Okey, kononnya boleh nikah. Dan ini bukan a Zainul Asri seorang dia cerita, orang lain pun ada cerita saya pernah dengar. Alright. Dan kemudiannya dapat anak yang anak kembar. Satu yang macam manusia, satu yang macam bunian. Sampai-sampai bila main badminton, nampak macam orang duk main badminton. Tapi aa, lawannya tak ada. Kan? Maknanya katakan saya tengah main Wow. Lepas tu bulu tangkis tu patah balik, saya pukul patah balik. Tapi tak nampak orang tu. Maknanya saya sedang main dengan ah ha, kembar saya yang merupakan dari spesies bunian. Okey, baik. So sekarang ni, bunian tu tak nampak. Raket tu nampak tak? Raket tu. Raket tu, raket raket bunian ke yang tak nampak juga? Sama juga bila dikatakan boleh memandu proton saga, proton saga tu kita nampak ke tak? mananya kita nampak tapi nampak tak ada driver dia bawa macam tu saja ke perotan saga tu pun di alam bunian yang yang tidak kelihatan okey jadi a uh, inilah satu contoh karut marut uh, ini bukan kontroversi ini antara karut marut yang disampaikan yang kita pun tak tahu apa manfaat dan sebelum ni pun telah diceritakan kan bahawa kononnya uh, Pak Sumit yang tak yang dilaporkan tidak solat jumaat tidak ke masjid selama tempoh yang lama tetapi dia sebenarnya solat jumaat bersama dengan orang bunian di satu pulau di tengah laut kan so itu cerita itu saya pun telah buat video react tentangnya ini cerita satu lagi bunian bawa proton saga main badminton apa semua so perkara-perkara macam ni dia telah tersebar walaupun kamu kata telah dia orang diturunkan dipadam ke apa ke ia telah tersebar maka yang dituntut yang dikehendaki ialah pembetulan kalau tak salah, beri perincian. Bagi dalil, bagi hujah. Okey, tak mau cerita-cerita macam ni saja. Okey, jadi para penonton yang dirahmati Allah. Dalam agama ni, kita perlu ada tanggungjawab. Okey, perlu ada tanggungjawab yang mana kalau telah menyebarkan. Ini bendera tu dia blok pula. Eh. Kalau telah pun menyebarkan sesuatu yang salah, tak kisah. Ianya daripada saluran rasmi anda, saluran media rasmi anda ataupun orang lain yang hadir kuliah, duk ambil rakaman kat ke situ, kemudian telah sebarkannya. Tanggungjawab anda ialah membetulkannya. Tak cukup nak kata saya telah menurunkannya, saya telah buat clearance apa semua, tak cukup. Tetapi anda perlulah memberi perincian. Kalau betul, bagi perincian, dalil, hujah apa semua. Kalau salah, kata salah. Okay? Tak boleh melepaskan tangan sekadar kata saya baca balik clearance lah muat turun lah tarik balik lah dipadam lah padahal ia telah tersebar dan masih tersebar Okey, macam semalam di Perlis juga ketika saya nak makan malam bila dah pesan makanan sementara tunggu saya buat video react kan yang mana uh, Syekh Zainal Asri mengijazahkan bacaan-bacaan yang yang beliau anjurkan baca ketika melakukan sujud syukur bacaan-bacaan yang beliau sendiri susun, kaifiatnya bilangannya sendiri, bacaan ayat Quran pun ada padahal kita tahu dalam sujud tak boleh baca ayat Quran. Okey. Ah, uh, So masih tersebar. Okey, jadi saya pun ah uh, selagi mana ia tersebar dan segi mana ada orang forward pada saya, saya tak cari. Okey. I got a lot of things to do daripada nak pergi tonton video-video. Alhamdulillah. -video. <laughs> Tapi bila orang forward pada saya, saya tengok ia telah tersebar, maka saya pun perlu membuat video react bagi membetulkannya. Sebab kita kena ingat bahawa di kalangan orang awam ada yang terpengaruh. Eh, yang cakap ni tuan guru, yang cakap ni syekh, yang cakap ni pakai serban, pakai jubah, pakai selendang. Cakap selang-seling, Allah SWT, lah Muhammad. Takkan dia kelintong kot. Takkan dia cerita. <laughs> kan? So ada yang percaya Maka kita perlu membetulkannya Baik Ada soalan yang saya dapat Tentang kenapa ha, Sekejap-sekejap di selawat Sekejap-sekejap selawat okay, Ada dua sebab ya. Pertama Bila public speaking Bila cakap Sebahagian orang dia sangkut-sangkut Alright Jadi sebagai orang sangkut-sangkut Dia akan Ah hmm, Ah, hmm, kan? Jadi, dia nak menutup yang R tu. Dia, dia selawat kat situ. Jadi, dia bukannya selawat pada Rasulullah. Dia mempergunakan selawat itu untuk menutupi kelemahan dirinya dalam public speaking. Okay? Sebab, siapa-siapa yang pernah buat public speaking, video ke, dalam majlis rasmi ke apa ke, kadang-kadang gagap. Kadang-kadang takut. Kadang-kadang sangkut-sangkut. Kadang-kadang, eh, apa aku nak cakap tadi, ya? Ha? Eh, lupalah. Haa, kan? Jadi, orang lain dia akan... Um, Fikir ke, aa, maafkan saya sebenarnya saya masukkan apa gini ke. Tapi, macam ni dia gunakan selawat untuk menutupi kelemahannya. Itu yang pertama. Yang kedua, selawat banyak-banyak kali ni untuk memperolehi keyakinan para pendengar, para penonton. Bahawa mereka pun akan kata, Eh, solehnya Syekh ni. Eh, bagusnya Syekh ni. Eh, waraknya Syekh ni. Eh, sekejap-sekejap selawat. Mulut dia tak lekam dia selawat. Padahal selawat tu macam saya kata, menutupi kekurangan public speakingnya. Dan, untuk memperolehi keyakinan palsu daripada para hadirin. Lama dulu, saya ada buat video react kepada Zainul Asri lah. Di mana apabila beliau, Zainul Asri sebut nama Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, beliau tidak berselawat. Bila sebut nama Rasulullah, di mana ketika itulah patutnya berselawat, beliau tidak berselawat. Tapi bila cakap, sangkut selawat. Cakap, sangkut selawat. So, jangan tertipu dengan selawat ni yang banyak-banyak itu ya. Okey, baik. Uh, saya pun dah banyak vitamin D ni. <laughs> Okey, saya akhiri dengan subhanakallahumma wa bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa tubuh ilaika. Tadi saya duduk tengok, tengok, tengok. Kalau main drone best juga. Tapi ini kena pakai FPV drone. Drone ni ada banyak jenis. Kena pakai FPV drone yang pakai goggle yang macam fighter jet tu. Supaya boleh masuk bawah jambatan, keluar. Masuk bawah pagoda, keluar. Cilok, cilok, cilok. Tapi saya tak bawa drone tu. Kali ni saya bawa drone yang kita panggil camera drone yang saya bawa model Mavic Mavic 3. Mavic 3 ni kelebihan dia dia boleh tahan angin kuat untuk buat video tepi pantai. So yang itu dia bukan untuk nak masuk-masuk celah ni. Ah, ha, tapi lain kalilah. Okey, drone tu ada dekat rumah kat. Okey, bukan dekat sini. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.